Pengoperasian institusi pendidikan tinggi IPT di seluruh negara sepanjang tempoh berlanjutan. Pelaksanaan PKP di seluruh negara bagi tempoh 14 hari kekal sama seperti yang telah diumumkan sebelum ini, iaitu pada 31 Mei 2021. Menerusi satu kenyataan, Kementerian Pengajian Tinggi menyebut ia merangkumi semua aktiviti iaitu keberadaan pelajar, aktiviti pengajaran dan pembelajaran, kehadiran staf akademik dan bukan akademik serta pelaksanaan aktiviti pelajar. Ia turut melibatkan pelaksanaan pemeriksaan antarabangsa dan badan profesional serta kemasukan pelajar antarabangsa. Semua IPT dan para pelajar dinasihatkan agar sentiasa mengikuti arahan yang dikeluarkan daripada pihak berkuasa dari semasa ke semasa. Semua warga pendidikan tinggi boleh mendapatkan maklumat lanjut mengenai pengoperasian IPT dalam tempoh PKP melalui bilik gerakan COVID-19 KPT yang dibuka 24 jam di talian tertera. Melayari laman web IPT atau terus menghubungi IPT masing-masing.